Ya, yes, stampen last. Terima kasih Datuk Yang Dipertua kerana uh, bagi saya peluang untuk berucap dan membentang bajet 2015. Berapa perkara yang saya ingin membawa perhatian terutamanya memandangkan terdapat peruntukan sebanyak 91 bilion kepada PDRM. Lembah satu, gejala jenayah yang begitu memimpangkan di Malaysia dan pada masa ini saya ingin membawa perhatian kepada kawasan Kuching. Sejak bulan lepas, uh, <coughs> jika kita perhatikan surat kabah utama di Kuching tanpa gagal terdapat jenayah-jenayah yang berlaku setiap hari. Di antara ini bukan jenayah kecil, tapi yang membawa parang dan dijalankan pada waktu siang. Di dalam satu kes yang berlaku, wartawan pun kena rompak semasa menjalankan kerja untuk membuat laporan terhadap peningkatan jenayah di kawasan tersebut. Ini berlaku pada waktu siang. Bahkan tiga hari lalu, ya tiga hari lalu, eh, seorang lagi pemuda di mana tuan pada waktu tengah hari diragut dengan parang. Kes di mana dua orang pelatih doktor daripada Britain dibunuh di mana penjenayah disyaki terlibat dalam sindiket dadah yang sangat berkuasa yang mendapat temakan media global dan banyak lagi kes-kes yang berlaku kesemua ini bukan sahaja memburukkan nama baik kucing dan PDRM tetapi juga keyakinan rakyat terhadap PDRM terutamanya apabila kenyataan saya yang dipaparkan dalam akhbar utama pada 25 dan 26 September yang bertema kucing a hive of criminal activities dengan izin tidak disambut baik oleh pihak polis dan menafikan keadaan yang sebenarnya yang berlaku jadi soalannya adakah pihak polis masih, masih relevan dengan izin dalam memahami keadaan sebenar yang berlaku di kucing saya mengalu-alukan pihak polis turun ke padang seperti kita berpakaian seperti biasa supaya boleh mendekati orang ramai dan memahami keadaan yang sebenar yang berlaku dan tahap kebimbangan rakyat di antara yang saya ingin menarik perhatian pihak polis pada hari ini adalah nombor satu, tahap ketulusan dan amanah polis di Sarawak. Saya mendesak supaya pasukan khas yang efektif diadakan supaya menjaga tahap ketulusan serta amanah dalam pasukan polis. Demi kebaikan pihak polis, saya harap pihak polis boleh menerima kritikan saya yang ikhlas hasil daripada pendekatan saya dengan rakan-rakan sepejuangan saya selama ini iaitu pada pandangan rakyat, ada segelintir pihak polis yang sebenarnya pecah amanah di mana mereka adalah ejen kepada sindiket-sindiket jenayah. Ada pula pecah amanah di mana penjenayah dilepaskan dengan penerimaan wang rasuah. Perkara ini banyak berlaku dan aduan terhadap begitu dalamnya begitu mendadak sehingga ada yang menganggap pihak polis seumpama berpihak dengan pihak jenayah. Itulah saya nasihati pihak polis turun ke padang, berpakaian biasa untuk mendapat pandangan sebenar. Kalau perlu, saya boleh ikut sama. Tahap keyakinan begitu buruk sekali sehingga rakyat sekarang Berganting bahu mengadakan night watch kerana tidak lagi percaya kepada keberkesanan pihak polis, tanya kepada pihak rakyat. Sebagai bukti, dalam satu kes yang berlaku minggu lepas yang, dikenal, yang dikenalikan yang oleh rakan saya yang uh, Muhammad bandar Kucing Seorang polis di Semarahan menerima ribu, tiga uh, ribu daripada perompak yang ditangkap oleh pengadu. Polis tersebut mendesak pengadu supaya melepaskan kes tersebut dan berkongsi hasil yang diterima iaitu 1,500 seorang. Katanya dia masih perlu mengagihkan hasil tersebut kepada rakan-rakan yang lain. Sungguh mengejutkan. Ya? mengejutkan. Jadi kes kedua, minggu lepas juga yang dikenalikan oleh saya sendiri mangsa diculik dan dimentak tebusan uh, 30000 tanpa pengetahuannya rakannya disibu melaporkan polis uh, melapor, membuat laporan polis apabila dia menelefon untuk meminjam duit semasa dalam pemerhatian penculik selepas beberapa minit kemudian pihak penculik tahu akan laporan polis dibuat macam mana sejurus itu penculik bawa dia ke polis stesen Miri untuk menarik balik report dia terpaksa membuat demikian memandangkan polis di Miri seolah-olah bersebelahan dengan pihak jenayah. Apabila balik ke Kuching, sekali lagi dia membuat polis report di Kuching dan kes itu dituju ke Miri kepada oficer yang sama. Dia diberitahu bahawa jika dia menegas nak buat laporan dia akan charge membuat laporan palsu kerana sebelum ini dia pernah menarik balik report di Miri. Jelas, adakah pasukan kita di Sibu dan Miri telah dikompromi? Semasa saya membuat laporan bersama dia di Kuching dan apabila pihak Kuching menelefon pihak Sibu dan Miri untuk mengetahui keadaan sebenarnya laporan yang dibuat oleh mangsa, tak sampai lima minit kemudian pihak gangster menelefon mangsa serta keluarga mangsa tak kurang 20 kali. Jadi soalan dia bagaimana ini boleh berlaku jika pihak polis sama ada di Sibu ataupun di Miri memberitahu gangster-gangster. Semasa diculik gangster-gangster juga pernah memberitahu mangsa bahawa berikan mereka telah memberi meras, meras, merasuahi semua polis dan peninggalan haram mereka dilindungi polis adakah ini sebab utama kegiatan haram berlaku begitu berleluasa di Sarawak jadi jelas keadaan sebenarnya di bawah padang yang memberitahu mesej yang ketara kepada semua bahawa ada hubungan yang ketat di antara pihak polis dengan sindiket di antara aduan yang seterima pertama pusat perjuangan. ke, Pusat perjudian haram dikelilingi uh, dikelilingi sekolah menengah di Kuching. Soalannya, jika budak-budak tiada masalah pergi ke tempat tersebut, kenapa polis tidak dapat mencarinya? Kedua, ada kes di mana mesin-mesin dirampas tetapi rasuah diterima dan dikembalikan. This is just for a show dengan izin. Ketiga, mesin-mesin yang dirampas adalah sindiwara di mana di mana dia adalah mesin-mesin yang lama dan sebelum mereka tukar ke mesin baru, sindiwara. Mereka rampas, polis pergi rampas Keempat, alasan-alasan di mana tiada bukti Dan macam mana sindiket ini boleh memandangkan bukti Adalah tidak munasabah kerana adalah tugas polis Ataupun unit tindakan khas untuk membuat misi Perangkap untuk mendapatkan bukti Di mana cerit pintar kita di pihak di pasukan polis Saya dengar, saya harap ini tidak benar Terdapat 12 special branch dalam bilik pembicaraan Datuk Sri Anwar Ibrahim Jika ini betul Kenapa mereka di situ? Lagi bagus lagi bagus kita bawa mereka ke kucing untuk mengendalikan kes-kes yang melibatkan sindiket. Jadi uh, tidak hairanlah kucing sekarang seumpama Las Vegas penuh dengan kegiatan perjudian, serta tempat pelacuran. Bukan saja kita ada mesin harimau, mesin kuda, sekarang kita juga dapat kita juga ada mesin ikan. Ah, uh, lain kali the whole seafood will be on the menu ah uh, dengan izin ah kes yang ke, uh, last kali ya yang uh, yang penting juga uh, kedua tindakan terhadap syarikat-syarikat piramid seperti yang dibangkitkan oleh uh, yang uh, mohamad segambut iaitu kes syarikat Global Peace Loving Family GPLF adakah kerajaan akan membuat tindakan yang lebih tegas terhadap syarikat sebegini sebelum yang mengakibatkan kerugian yang sangat besar kepada rakyat kita terutamanya warga emas kita syarikat GPLF telah pun disenaraikan hitam oleh bank negara GPLF amat mencurigakan kerana menjadikan pulangan lumayan dalam tempoh singkat. Sekiranya orang ramai menjadi ahli dengan jumlah tiga, uh, lebih kurang 3000. Ada kalangan ahli dijanjikan pulangan lebih kurang 56000 dalam masa 2 tahun. Ada pula produk mereka SKR yang hanya berjumlah uh, hanya kos uh, member 4500 dan dijanji akan uh, dijanji pulangan 45000 hingga 900000. Uh, mereka mendakwa uh, terdapat sekurang-kurangnya 20000 ali jadi dengan pengiraan yuran minimum 3000 sekurang-kurangnya 60 million telah pun diterima oleh mereka kes ini akan mempunyai kesan yang besar di Sarawak kerana setahu saya terdapat 9 pejabat di Sarawak salah seorang pengarah Ricky Nathaniel mendapat mendakwa adalah daripada International Court of Justice ICJ di mana ada, adalah tidak benar kerana saya telah pun menulis surat dan mendapat pengesahan daripada ICJ mereka mereka juga terlibat dalam kes mengisytiharkan Raja No Shah Raja Tuah sebagai Raja Melaka dan mendakwa mendapat istiharan daripada ICJ di mana ICJ telah pun uh, menafikan apa uh, uh, akhir kata mereka juga mendakwa mendapat anugerah The Asia Honesty Award Laman official yang menganugerahkan mereka adalah www.aeef.com.my Apakah syarikat ini? Apakah guideline yang mereka gunakan untuk memberi anugerah? Saya hairan kenapa anugerah yang diberikan kepada syarikat-syarikat yang disenakan terdapat banyak yang disenai hitam oleh bank negara. Laman tersebut juga mengelirukan kerana bersamaan dengan Honesty Award Asia ataupun di antaranya Chris Award yang berlaman web www.honestyaward.asia Pengeliruan ini digunakan untuk menipu lagi banyak mangsa dan kerajaan patut mengambil tindakan segera supaya ratusan million duit rakyat tidak hilang oleh penjenayah-penjenayah seumpama ini. Telah pun banyak mangsa yang datang mengadu tetapi tidak berani membuat polis report kerana takut akan kehilangan, uh, kehilangan uh, duit mereka. Terima kasih Datuk Yang Dipertuan baiklah yang yang berhormat dewan hari ini ditangguhkan sehingga jam 10 pagi hari Isnin 3 November 2014.